para penonton, buat bapak, ibu-ibu semua yang ada di sini. Ada yang gila, ada yang kebayang. Sebaiknya saya terpagar burung enak, kurasa jauh. Dan itu my goyang. Aku makan ini. Dan gemuk bagi. Aku diet pun tinggal. Ini jantan aku nak batang mereka aku. Kalau kamu aku lenyek-lenyek, kalau banyak. Ha, dah masuk baru bagi signal. Oh, hajar ni pandai, Brother H. Aduh, hantu ni mana ni? Hantu! Pelakon ekstra hantu masuk, make up! Tak ada masa dah ni. Eh, tu belakang kau. Apa belakang aku? Tu belakang kau dah sampai. Siapa tak ada siapa lah. Tengok. Eh, apa khabar? Apa khabar? Kau di sini, kau di sini. Eh, alamak kau ni. Kenapa kau menyorok kat sini ni? Kena make up belum? Oh, real lah make up dia. Ha. Berdezus make up dia. Eh, baguslah. Eh, awak dah bersendby. Nanti kalau band panggil, awak boleh keluar lah. Dah semestin lah, okey? Hantu mana hantu? Masuk set, jangan masuk set. Okey, hantu on the way. Kejap lagi hantu terus sampai. Alright? Okey, awak apa? Wah, orang pandai guna kan suara tek tu lagi habis. Ini Salomon. Macam malam. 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 Macam malam.